Bekas Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Tajuddin Abdul Rahman sangsi dengan keyakinan pemimpin partinya yang mendakwa kerjasama dengan Pakatan Harapan boleh menjamin kelangsungan UMNO dan Barisan Nasional. Bekas pengarah pilihan raya UMNO itu tidak yakin PH yang menjadi rakan BN dalam kerajaan perpaduan akan mudah memberi laluan, terutama di kerusi mudah menang. Beliau mengulas kenyataan Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi baru-baru ini yang dipetik sebagai berkata terdapat keserasian antara PH dan BN di peringkat pusat dan beliau meminta kerjasama itu diterjemahkan di peringkat DUN menjelang pilihan raya. Bekas Ahli Parlimen Pasir Salat itu melihat kerjasama dengan PH lebih kepada memberikan jawatan dalam jemaah menteri kepada pemimpin tertentu bukan menjamin kelangsungan dan kemenangan UMNO pada masa depan. Mengulas lanjut, Tajuddin berkata perkara paling mustahak perlu dilakukan UMNO kini adalah meningkatkan keyakinan rakyat terhadap parti itu dan mengelakkan kemerosotan kepercayaan seperti dialami ketika dipimpin Najib Razak.